Ada yang mudah rabah. Orang ni semua dia bagi, dia bagi 100% modal. Tapi yang seorang lagi ni dia yang menguruskan semua. Ha, itu untung biasanya 70-30. Bagi orang yang menguruskan tu 70, orang yang bagi duit tu 30. Tengoklah atas persetujuan. Ini semua atas persetujuan. Akad dalam pelaburan itu ada musyarakah, ada mudarabah, ada ijarah. Musyarakah ialah perkongsian dua orang atau lebih. Tuan-tuan kongsi mengadakan perniagaan bersama melalui sumbangan modal bersama untuk diusahakan bersama. Kongsi tiga orang buat restoran, buat restoran nasi lemak kampung, ayam kampung, buatlah. Seorang letak RM50,000. Keuntungan atau kerugian ditanggung sama. Okey, kita buat ni, kita untung, kita bagi sama. Kita rugi, dia pun kita bagi sama. Itu musyarakah. Mudarabah, pemodal rabu mal, orang yang bagi memberikan modal kepada pengusaha mudarik untuk diusahakan dalam entiti perniagaan yang halal. Kita kaya. Okey, ni RM100,000. Buat kedai motor. Buat kedai motor atau membuatlah kedai-kedai apa. Keuntungan akan dikongsi bersama berdasarkan nisbah tertentu. So, RM100,000 ni orang ni keluarkan. Seorang je. Dia bagi pula yang kedua ni, dia keluar 10% pun tak keluar. Tapi dia yang usahakan. So, untung ikut nisbah. Tapi biasa yang ni 70-30. Yang dapat 30% tu adalah yang keluarkan duit. 70% yang mengusahakan perniagaan tu. Kerugian dari segi modal akan ditanggung sepenuhnya oleh pemodal. Pengusaha pula menanggung kerugian dalam bentuk usaha yang dilakukan. Ha, ni. Yang ni bahayanya dia sudah orang bagi tu. Dia bagi RM100,000. Kalau untung dapatkan dia. Kalau rugi RM100,000 hilang. Orang yang usahakan tu rugi apa-apa tak? Tak rugi apa-apa. Dia hanya rugi penat lelah dia lah. Itu bezanya. Ni konsep mudarabah. Kemudian ijarah. Ijarah ialah penggunaan manfaat sesuatu barang bukan perkhidmatan manusia. Ni mana sewa lah. Sewa rumah, sewa kereta, sewa mesin. Ni pun dapat ni. Yang kita-kita ni ada rumah sewa, bagi sewa kat orang. Untung, dapat. Sewa kereta, banyaklah. Sewa kereta letak kat universiti, satu memang kaya. Budak-budak memang sekarang ni duk cari sewa kereta kan. Letak je. Sampaikan budak-budak sendiri pun buat perniagaan sewa kereta. Dia cari kereta-kereta kancil semua letak sini. Kejap RM20, kejap RM60, kejap RM1. Memang budak-budak dia memang suka duduk universiti tapi tak ada dalam universiti. Sekarang ni, sewa kereta, sewa rumah. Yang ni memang banyak sekarang. Memang untung betul-betul kan ni. Dulu maknanya orang banyak tanah, banyak rumah sewa. Rumah sewa dulu RM50. Sekarang dah RM500. Sewa rumah. Saya baru beli, saya beli apartmen dekat sebelah Usim pun dalam RM100,000 lebih. Orang sewa sekarang ni, sebab dekat airport, airport nak sewa RM1,700. Rumah 3 bilik flat macam tu kan. Tapi itu maknanya kekayaan ni boleh dapat daripada situ. Kalau kita nilai tu, sekarang ni memang meletup-letup lah. Dia punya tanah tu. Kalau ada rumah, orang nak sewa sebab ada airport, ada pilot. Tak lama lagi Usin nak buat hospital dekat Negeri Sembilan tu lagi lah. Ada, waktu ada 3-4 universiti. Waktu universiti Cina pun nak buka kat Salat Tinggi tu. Dia kalau tempat ada universiti, memang. Buat duit memang. Boleh buat duit lah. Dengan perumahan ni. Dan sebagainya dengan ada bayaran sewaan. Memang untung. Pelaburan dibenarkan syarak. Patuh syariah. Kemudian akad pelaburan yang saya dari segi syarak. Kemudian menjauhi unsur-unsur yang diharamkan seperti riba, judi, gara dan sebagainya. Pelaburan haram. Pelaburan institusi kewangan berasaskan riba. Pada bank konvensional, dia mengasaskan riba. Jadi sebenarnya tidak dibenarkan lah. Agensi-agensi pembiayaan, pinjaman-pinjaman yang mana berunsur dengan riba. Ini memang tak. Tidak patut syariah. Kemudian judi, sport toto, damacai, magnum ni semua. Tuan-tuan rasa jelas. Penjualan barangan tidak halal, makanan, pakaian, barangan kegunaan yang tidak halal semua tak boleh. Kemudian insurans konvensional, kurnia insurans, prinsipi, rental semua yang tak ada konsep Islam, semua yang tidak dibenarkan. Hiburan yang tidak dibenarkan syarat, konsert, kelab malam, karaoke ni semua. Ini semua yang pelaburan-pelaburan ni. Tuan-tuan, ada RM1,000 bagi buat disko. Tak boleh lah. Patutnya buatlah rumah bagi miskin buat disko. Kan? Lepas tu je, judi. Memanglah ada duit labur dekat sport toto. Lomba kuda depan ni ada. So benda-benda yang tu, labur kat benda-benda ni semua tak boleh. Sebab dia tak patuh syariah. Pengeluaran atau penjualan produk berasaskan tembakau. Rokok apa semua tu. Menjual saham syarikat yang tidak patuh syariah. Investment, stock broking. Pornografi, pelaburan yang buat apa, wesak-wesak, lucah ni apa semua. Video-video lucah semua tak boleh. Semua pelaburan haram tu semua. Aktiviti lain yang tidak dibenarkan oleh syariah, aktiviti agama selain Islam, maknanya jual arak apa semua, orang Islam tak boleh.
syarikat yang terlibat dengan perniagaan barangan ribawi, emas, perak dan mata wang online, forex semua, ada semua benda-benda ni semua tak boleh melabur. Kan, kita maksudnya janganlah orang kita ni melabur, tapi sebenarnya orang-orang kaya banyak melabur ke benda-benda ni. Orang-orang kaya banyak yang melabur benda-benda ni. Sebab benda-benda ni melabur lagi cepat dia untung. Banding dengan syariah ni lambat, dah rugi. Tapi yang ni kalau labur insya-Allah kaya. Insya-Allah kaya nampak. Sebab yang haram ni sebab dia cepat je. Dia cepat kaya tapi cepat juga muflis, cepat juga masalah. Okey, pelaburan menjambung halal dan haram. Ini yang isu yang sentiasa memainkan fikiran kita kan. Orang kata halal. Ni ada yang ini pelaburan syubhah lah nak cerita. Ada halal, ada haram. Okey. 5% bank konvensional insurans, perjudian, minuman keras, babi dan yang berkaitan makanan dan minuman tidak halal, minuman tidak patuh syariah dan sebagainya. Kalau pendapatan kita tu, maknanya tabung haji masuk dengan ni. Dia dalam masa lama dia pun ada buat apa? Dengan bank konvensional, pelaburan bank konvensional ataupun dengan insurans konvensional. So pendapatan dia kalau lebih daripada 5%, keuntungan tu dia, keuntungan dia 6% daripada yang apa bahagian atas ni. Ha, yang tu yang katanya tak halal. Kemudian kalau yang berkaitan dengan pendapatan faedah simpanan tetap di bank konvensional, tembakau dan berkaitan. Tengok-tengok tabung haji, maknanya 11% keuntungan daripada yang ni. Ha, tu yang tak patut syariah tu. Kemudian 20% sewaan daripada aktiviti seperti klinis, perjudian, jualan arak dan sebagainya, 20%. ASB katakan. Maknanya 20% keuntungannya lebih daripada 20%. Lebih daripada tu, maka itu yang dikatakan tak patut syariah. 25%, tengok operasi hotel, pusat perbankan, perniagaan saham, pembrokeran dan sebagainya. Maknanya syarikat Islam ni, tapi dia punya keuntungan dia yang daripada yang haram ni lebih daripada 25%. Ah, dia akan dikatakan tidak patut syariah. Yang ni lah yang berkaitan dengan ASB sekarang timbul pula isu tabung haji pun. Ah, ini benda yang kita bincang. Jadi isu-isu yang berkaitan dengan apa? Kan ada isu yang berkaitan dengan ISN dan GASB. Okey. Datang kuasa fatwa Majlis Kebangsaan Muzakarah ke-20 2008 mengutuskan dividen atau bonus yang diterima pelabur adalah arus. Jawatan Mufti Selangor Musyarat Kali 2009 mengeluarkan fatwa bahawa pelaburan ISN dan ASB tidak halal. Okey, ini ada apa? Okey, sekarang ni kita dah tengok ini isu, macam mana pun saya kena tindakan isu fatwa ni. Sekarang ni, jawatan kuasa Majlis Kebangsaan, jawatan kuasa fatwa Majlis Kebangsaan Muzakarah. Majlis Kebangsaan, Majlis Fatwa Kebangsaan ni, apa yang dikeluarkan oleh Majlis Fatwa Kebangsaan, ia adalah bukan, dia bukanlah fatwa. Yang ni kena jelas. Banyak orang salah ni, soal khabar pun banyak tak jelas. Majlis